السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلله فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آت نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. <coughs> الحمد لله شكور قد الله عز وجل Kerana dengan rahmat dan juga lipah kurnia yang Allah Ta'ala berikan Dapat kita sekali lagi bersama-sama pada malam ni Dan insya Allah malam ni kita tukar kitab lain Saya tak pasti ada makluman ataupun tidak okay. Cuma kitab ni ialah kitab yang dah dibaca di sini Oleh Al-Fadhil Ustaz Azri sebelum ni Iaitu kitab yang bertajuk, yang bertajuk Manhaj Al-Imam Syafi'i Fi al Aqidah manhaj akidah Imam Asy-Syafi'i yang tebal ni. Kitab ni uh, merupakan tesis PhD sebenarnya yang ditulis oleh Dr. Muhammad bin Abdul Wahab Al-Aqil hafizahullah taala dan kitab ni dia membahaskan tentang akidah yang dipegang oleh al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala yang wafat pada tahun 204 Hijrah dan saya hanya menyambung daripada tempat yang dah Al-Fadhi Ustaz Azri berhenti dulu yang saya ambil sambungan ni ialah pada muka surat 143 muka surat 143 ni di bawah tajuk sikap Imam asy syafii terhadap taklid taklid yang ikut pandangan pendapat satu-satu orang tanpa tahu kenapa tanpa tahu apa hujahnya itu maksud taklid dan sebenarnya sebagai kita panaskanlah balik benda yang mungkin dah lama tak sambung kitab ni okey kitab ni dulu di di Terengganu saya pernah baca kitab ni habis kitab ni ambil masa setahun rasanya ataupun setahun lebih dengan kuliah tiap-tiap minggu dan uh, kitab ni adalah sebuah kitab yang besar membahaskan tentang Kajian yang besar membahaskan tentang Apa yang Imam ash shafii pegang dalam akidah Dia sebenarnya ada kitab-kitab lain yang lebih kecil dan lebih ringan Dan kitab ni dia agak uh, teliti dan detail lah Macam uh, di tempat lain Di Perlis ni saya Buka juga Iktiqad Imam Ash-Shafi'i di masjid saya sendiri, di Orat. Ha, hari Selasa, Malang Rabu. Tapi kitab tu, Iktiqad Imam Ash-Shafi'i, Al Karangan Al-Hakkari rahimahullahu ta'ala, dia lebih kepada mendatangkan riwayat-riwayat perkataan Imam Ash-Shafi'i daripada anak murid beliau tentang beberapa isu berkenaan dengan akidah. Dan selain daripada tu, antara yang ringan juga yang menceritakan dengan ringkas dan mudah apa yang ada dalam akidah Imam Syafi'i ini ialah syarhu sunnah oleh murid kanan beliau iaitu Al-Imam Al-Muzani rahimahullahu ta'ala okay. cuma yang ada di hadapan ni kitab kita ni tengok dia punya saiz pun tebal 500 muka surat lebih nak dekat dengan 600 ianya sebuah kajian tuntas ataupun tesis bila mana sebut tesis ni dia detail lah dia bahas semua benda berkaitan dengan akidah dia bukan bahas fik ni dia bahas akidah okay. jadi pada malam ni kita akan tengok bab-bab sebelum ni saya tak ulang lah melainkan kalau kita terjumpa balik isu tu kita akan sebut sedikit sebanyak okay. jadi pada malam ni kita akan tengok tentang satu perkara dalam akidah dan juga dalam fik sebenarnya pun ada berlaku iaitu benda yang disebut dengan taklid taklid ni ialah macam kita dah sebut tadi Mengikut satu pandangan tanpa tahu Ataupun kita tak usul periksa pandangan tu Kita hanya just ambil sebab pandangan tu keluar pada tokoh Itu sahaja okay. Macam mana Imam Al-Shafi'i terhadap sikap orang yang suka bertaklid ni Boleh ataupun tidak okay. Jadi kita tengok pada mukasrat 143 Apa yang dinukilkan oleh Dr. Muhammad bin Abdul Wahab Al-Aqil Dia kata sini para ulama telah memberikan definisi taklid sebagai berikut. Ha, jadi dia baguslah penerangan dia ni sebab dia mulakan dengan definisi dulu. Makna taklid tu. Okay. Dia sebut sini taklid ialah menerima pendapat pendapat orang lain tanpa dilandasi argumentasi. Ini terjemahan dalam bahasa Indonesia dia akan guna perkataan macam ni lah. Okay. Yang mana Ta'rif ini, definisi ini telah diambil daripada kitab Raudatun Nazir Raudatun Nazir Ini antara kitab yang Orang kata apa Dia lebih kepada Membincangkan istilah-istilah Sama ada dalam fiqh ataupun dalam akidah okay. Jadi taklid ni ialah kita ikut pendapat orang Tanpa kita tahu hujah Contoh Kita pegang pada pandangan kunut pada subuh waktu subuh Salat subuh pegang kunut ikut tak tahu siapa tak tahu kenapa uh, kena buat tapi kita ikut ataupun kita pegang pada tak ada kita ikut kita tak tahu hanya kita tahu pandangan tu ialah pandangan ulama tak tahulah ulama mana zaman mana hujah apa dia guna itu dia panggil taklid okay. para ulama salaf telah mencela taklid dan hanya membolehkannya untuk orang awam. Taklid ni boleh pada orang yang tidak ada kemampuan untuk belajar ilmu agama dengan baik ataupun dengan detail. Tak boleh. Tak boleh belajar dengan sebab tak ada peluang, kawasan dia tak ada orang alim ataupun tak sempat ataupun dia punya akal tu tak mampu nak mengejar ilmu tu sendiri. Jadi dia pun bertaklid. Okey. Ibnu Abdul Bar Ibnu Abdul Bar ni adalah antara tokoh yang besar yang mana dia ni telah wafat pada tahun 463 Hijrah. Banyak kitab dia tulis. Antara kitab dia yang terkenal dalam bab akidah ni ialah At-Tamhid yang menjawab banyak orang kata apa syubhat kesamaran dalam akidah. Okey. Dalam bahagian ni kita akan tengok penulis dia akan nukil banyak pandangan-pandangan daripada Ibn Abdul Bar ni. Ibn Abdul Bar ni dia duduk di kawasan Maghrib, Morocco lah, Andalus. Okay. Ibn Abdul Bar berkata, Pembahasan mengenai jeleknya taklid ataupun buruknya taklid dan ketertolakannya serta perbezaannya dengan itibar. Allah Tabaraka wa Ta'ala telah mencela taklid di beberapa tempat dalam kitabnya. Ibn Abdul Bar, dia kata, Allah Ta'ala ni dia cela taklid Dia cela taklid banyak ayat dalam Al-Quran Dia datangkan satu ayat Iaitu ayat dalam surah at Taubah Ayat 31 Ayat yang berbunyi Ittakhadhu ahbarahum waruhbanahum arbaban min dunillah Mereka itu Iaitu pengikut kepada Ahli kitab Menjadikan orang-orang alim daripada kalangan Yahudi dan rahib-rahib daripada kalangan Nasrani sebagai Tuhan selain daripada Allah ini ialah contoh perangai orang terdahulu mereka ni hanya ikut membuta tuli sahaja pandangan ataupun panduan yang disebut oleh orang-orang yang dia rasa hebat tajuk kita ni kita dah pernah lalu dalam talbis iblis sebelum ni kita dah bahas tentang Uh, taklit yang boleh dan taklit yang tak boleh macam mana ha, Cuma sekarang ni kita nak tengok Imam Asyafi'i tu dengan taklit macam mana Dia okey tu orang taklit okay. Sekarang penulis dia datangkan Pendapat daripada Ibn Abdul Bar Yang lebih kemudian daripada Imam Asyafi'i Ibn Abdul Bar ni kalau orang yang ngaji Orang yang kaji Dia akan tahulah pegangan Ibn Abdul Bar ni Dia sangat orang Kata apa uh, Keras dan dia satu orang yang orang kata apa melawan kumpulan-kumpulan zaman dia ni Jahmiyah dan macam-macam lah Jadi dia satu orang yang melalui proses dihentam tu. Jadi pandangan-pandangan dia tu kadang-kadang nampak macam dia bertegas dengan sangat-sangat orang kata apa syadid lah okay. Dia kata setelah itu Ibnu Abdul Bar menyebutkan sebuah hadis daripada Adi bin Hatim bin Hatim ia berkata, aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan di leherku ada salib. Salib Kristian tu. Rasulullah pun berkata, buanglah berhala itu daripada lehermu. Ketika aku sampai di samping beliau, beliau membaca surah Al-Bara'ah iaitu surah At-Taubah hingga sampai kepada ayat yang ke-31 yaitu ayat yang kita dah sebut tadi ittakhazuh ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah mereka menjadikan orang-orang alim dan rahib-rahib mereka sebagai rab selain daripada Allah Aku berkata yakni Adi bin Hatim dia kata wahai Rasulullah kami tidak menjadikan para pendeta kami sebagai rab maka Rasul pun menjawab ya tetapi bukankah mereka telah menghalalkan yang diharamkan oleh Allah lalu kamu pun menghalalkan apa yang diharamkan oleh mereka dan mereka telah menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah taala dan kamu pun mengikutnya maknanya mereka haramkan benda yang Tuhan halal dan mereka halalkan benda yang Tuhan haram pendeta ni lalu pengikut-pengikut dia ikut nabi tanya nabi kata pada adi bin hatim ni Lalu jawab Adi bin Hatim benar Maka jawab Nabi Itulah bentuk penyembahan terhadap mereka Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidhi Al Jadi dalam hadis ni kita boleh tengok macam mana Nabi SAW Dia betulkan konsep berhala Dalam surah Ibrahim Allah Ta'ala datang ke satu ayat Ada satu ayat dalam surah Ibrahim ni Doa Nabi Ibrahim iaitu doa minta lindung daripada berhala. Wa jnubni wa baniya an na'budal asnam. Wahai Tuhan engkau bentengi aku dan juga anak cucu cicit aku ni daripada menyembah berhala. Rabbi innahunna adlalna kafiran minan nas. Kata Nabi Ibrahim, wahai Tuhan, berhala ni telah banyak menyesatkan manusia. Itu kita boleh tengok dalam surah Ibrahim. Okey. Bila mana sebut asnam Asnam dalam bahasa Arab ni Dia mari pada kata sanamun Sanam ni ialah satu benda Yang dibesarkan Yang diagungkan Dominannya benda ni ialah Biasanya patung Ataupun lukisan Tapi Selain daripada tu Perkataan asnam ni dia luah lagi apa saja benda yang diagungkan oleh manusia Yang mana pengagungan itu sama hebat dengan mengagungkan Tuhan Itu disebut sebagai berhala Walaupun dia tak agongkan patung Dia tak agongkan gambar Dia agungkan cara fikir Itu pun termasuk dalam berhala juga Dia agungkan ideologi Dia agungkan cara fikir macam tu Sehingga dia rasa fikir dengan cara lain tak betul Fikir cara lain ni salah Kena fikir dengan cara ni saja. Itu pun termasuk daripada konsep berhala Selain pada tu dalam hadis yang daif Nabi pernah sebut Nabi kata Likulli ummatin sanamun Setiap umat itu adanya berhala Fasanamun lihazihil ummah Maka berhala bagi umat ini ialah Ad-darahim wad-dananir dirham dirham dan dinar dinar au kamaqal nabi kata berhala bagi umat aku ni ialah dirham dirham dan dinar dinar menunjukkan pada kita apa dia kecenderungan manusia kepada minatnya material memiliki harta yang banyak itu pun termasuk daripada konsep berhala tapi dia tak sama dengan sembah berhala macam sembah tok pekong tu tak sama yang tu cuma nak kata dia punya uh, kebersamaan itu kecenderungan hati minat ke benda tu dia jadi minat sebab tu Nabi ni dia blok semua benda yang boleh membesarkan selain pada Allah Azza wa Jalla dalam hadis yang terkenal riwayat Imam Muslim ketika mana Nabi ni dia sakit yang membawa kepada kewafatan Nabi bila mana Nabi ni baring yang jaga pada waktu tu ialah Aisyah dan juga Ummu Salamah Lalu sementara duk jaga Nabi ni Dua orang isteri Nabi ni dia pun bersembang Ummu Salamah dengan Aisyah Ummu Salamah ni dia pernah berhijrah ke Habsyah Bersama dengan Abu Salamah dulu Jadi sementara nak jaga Nabi tu Tengok Nabi dah tidur Sementara Nabi nak bangun balik Nak sediakan apa-apa benda yang Nabi nak Maka Ummu Salamah ni dia cerita pada Aisyah Wahai Aisyah aku nak cerita satu benda Ketika mana aku pergi ke Habsyah ni Aku pernah tengok satu gereja Gereja tu nama dia Gereja Maria Merujuk kepada mak Nabi Isa lah Maria Dan aku tengok dalam gereja tu ada patung yang cantik Nabi yang baru nak telak tu Nabi bangun Dan Nabi kata kepada isteri dia Jangan kamu rasa hebat Kamu rasa takjub Dengan berhala itu kerana telah rosaknya orang-orang yang terdahulu kerana membesarkan benda-benda seperti ini. Kita boleh bayang nabi ni pada waktu tu dia serius. Tunjuk pada kita bahawasanya unsur keberhalaan ini dibuang sejauh-jauhnya dalam agama Islam. Macam kita dah sebut sebelum ni, Islam ni ialah agama yang anti syirik. Dan matlamat sebenar bagi seorang muslim tu ialah untuk menjadikan diri dia tu bersih pada syirik, sentiasa berada di atas jalan tauhid. Jadi dalam poin taklid ni antara bentuk keberhalaan ialah mengagungkan pandangan pendapat orang dan benda tu sangat jelas dan sangat banyak berlaku kepada orang hari ini. Tuan-tuan tengok tokoh-tokoh tertentu tak boleh ditegur dengan sebab pandangan dia tu diguna pakai oleh ramai orang. Dan kadang-kadang pandangan dia, petua dia tu orang minat sebab petua dia mudah. Tak payah macam belajar Quran dengan hadis Nabi sebab tu orang minat. Sebab tu kita tengok penceramah-penceramah yang ada zaman sekarang ni sebahagiannya ada penceramah yang membuat fitnah kepada agama. Fitnah ni bukan maksud tuduh orang buat jahat. Fitnah ni lah buat kacau. Sehingga berlaku kesamaran dan kekeliruan. Sebab tu kalau kita tengok Nabi SAW Dia beri pesan kepada benda ni Dan Nabi sendiri mengelakkan Orang-orang daripada kalangan sahabat ni Untuk Mengagungkan Nabi Mengidolakan Nabi over sangat Sebab tu Nabi pernah sebut dalam hadis riwayat Muslim La tutruni La tutruni tu maksudnya Jangan kamu puji aku Sehingga kamu akad aku ni melambung sangat sebab tu benda yang Nabi larang ni puji satu orang over sangat sehingga ada satu riwayat Nabi kata alqa almadihi nabi turab. Lempar pada orang yang suka puji orang ni dengan tanah. Ambil tanah, kepal, lempar atas muka orang tu. Itu dari segi zahir hadis. Tapi bukanlah Nabi suruh by reality tu. Nabi nak kata kalau dengar orang puji kita ataupun puji mana-mana orang kena hati-hati kena jaga-jaga. Nak kata teruknya puji ni kalau melampau sangat boleh ambil tanah tu lempar bagi pasir dekat orang ni. Nak tunjuk pada kita apa dia? Pujian yang melampau, dia akan mengkuduskan orang tu. Kudus ni maksud dia apa tuan-tuan? Suci tak pernah kena kotor walaupun orang tu mengarut. Itu yang bahaya. Itulah yang dibimbangi. Sebab tu tajuk kita ni dia ada kaitan dengan apa yang dah kita sebut dalam talbis iblis ni. Dan bila mana orang tu telah diangkat terlampau tinggi sangat Bila mana dia buat silap Dia sendiri pun payah nak tarik balik Dan orang lain pun tak berasa dia buat silap Terutamanya pengikut Ini bahaya tuan-tuan Sebab tu satu orang dia kena ada insaf Terutamanya ustaz-ustaz penceramah ni Kalau market dia tu dah naik dah Dia kena sedar Satu masa nanti Kalau dia cakap lebih kurang Orang akan jadikan perkataan dia tu sebagai sebagai o kata apa pegangan dan ianya bahaya. Sebab tu kau tengok banyak trend, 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 trend penceramah ni bila mana dia buat dia akan diikuti oleh pengikut dia. Sebab tu kita akan tengok kalau ada sebahagian penceramah yang bagi petua yang mengarut orang akan minat sebab petua tu mudah. Yang tu bab lain. Yang kedua ialah kebiasaan Penceramah tu dia bercakap dengan gaya bahasa yang tak berapa elok. Contoh biasa bercakap bahasa-bahasa kasar di meja kuliah ni sehingga orang melihat bahawasanya cakap bahasa kasar ni okey. Itu datang pada penceramah tuan-tuan. Sebab tu kita akan tengok ada sebahagian penceramah ni sebut perkataan kesat tu normal. Sebut bodoh, kud sukati, Lepas tu buat alasan Sebenarnya orang negeri ni memang selalu cakap macam tu Tak ada tuan-tuan orang, orang negeri mana Orang teranu ke Orang kata orang teranu ni suka cakap sebut menatang Sebenarnya orang teranu yang problem akhlak dia yang cakap macam tu Ada je orang teranu yang cakap elok pun Orang negeri mana pun Dia penyakit suka cakap kata kesat ni bukan atas sebab lorat negeri Atas sebab sikap suka cakap macam tu Macam orang utara ada sebahagian orang dia tak bercakap hang kot suka hati ni. Ada orang dia jaga buat tu. Sebab bagi dia dia rasa sebut hang dekat orang merata ni dia macam kurang adab sikit. Macam sebahagian orang-orang Terengganu dan orang Pantai Timur ni cakap dengan orang mu, sebut mu. Dia ada orang dia sensitif. Dia tu orang Terengganu dia sensitif. Ada orang dia normal je. Okey. Cuma nak kata inilah nilai akhlak. Tapi dengan sebab dia orang yang berceramah, dia biasa sebut macam tu, akhirnya normal. Dan orang pun duk rasa benda tu okey tak ada apa-apa. Sebenarnya ianya sudah menjadi kebiasaan yang asalnya tak betul pun. Sebab apa? Sebab penceramah ni dia ada nilai yang tinggi dipandang oleh masyarakat bila mana dia buat macam tu orang akan ikut dan orang akan rasa benda tu betul. Ini bahaya. Ini yang dah disebut dalam surah At-Taubah ni. Okey. Maknanya nak sebut pada kita kedudukan orang yang berfatwa bercakap ni dia sangat-sangat tinggi dan dia kena banyak tilik sebab tu para ulama dulu dia bahas bab al muruah wa khawarimuha benda-benda yang boleh menjatuhkan maruah walaupun benda tu makruh ataupun benda tu biasa bagi orang awam tapi orang-orang yang ada ilmu dan ada kedudukan dia tak boleh buat macam imam Abu Daud satu orang tokoh yang tulis sunan Abi Daud ni Beliau tidak menerima hadis daripada perawi yang terlampau banyak ketawa sangat. Sembang dengan orang ni ketawa, ketawa selalu. Sebab itu bukan daripada dak bis salihin, kebiasaan orang-orang salih. Selain daripada tu Imam Abu Daud ni dia pun tak ambil hadis daripada orang-orang yang kalau tunggang binatang tertentu bawa laju sangat tunggang kuda, tunggang unta bawa laju. Dia tak ambil hadis. Walaupun kadang-kadang hadis tu betul sebab dia nak jaga benda ni. Sebab benda tu kalau orang dia pergi, orang akan nampak. Tengok Abu Daud pun pergi, mesti orang ni hebat. Dia macam hari ni lah tuan-tuan ustaz. Bawa kereta laju. Drift hari-hari ni. Lepas tu main mengajar. Dia tu bawa kereta laju dengan exhaust bising. Kita ada rasa something pada kelakuan dia tu. Mungkin dia ada ilmu tapi dia ada kelakuan dia yang dia tunjukkan pada orang. Sebab tu benda ni dia tak wajib bagi satu orang yang berada pada kedudukan ni tapi dia perlu dijaga. Sebab tu Imam apa nama ni Az-Zahabi bila mana dia datangkan cerita orang kata apa cerita Imam Waqid bin Jarrah guru pada Imam Syafi'i ni. Imam Waqid ni dia ada satu sikap dia suka minum nabiz. Nabi ni ialah air peraman anggur yang belum jadi arak lagi Para ulama' memakruhkan minum air tu Sebab minum air tu orang jadi keliru Dia ni minum arak ke? Sebab warna tu nak sama Warna tu nak sama Macam kita ni saya bagi contoh Tuan-tuan pergi rumah ustaz Dia hidang air teh tapi gelah tu jenama dia kasbut Dia dapat cuma mana tak tahulah Dia pun bagi minum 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 Orang pun ambil gambar viral. Air tu air teh. Perah limau lagi dalam. Cuma ada jenama kasbah. Orang akan rasa, "Eh, sakan ustaz ni gelas kasbah dalam rumah dia." Mungkin dia kata orang bagi apa pun semua. Tapi benda tu, orang kata apa, dia boleh mengundang. Dia tak salah pun hukum. Hukum dia okey, minum air yang ada jenama kasbah ni gelas tu je. Air tu bukan arak pun. Hukum dia tu sebahagian ulama memakruhkanlah sebab dia boleh menyebabkan berlaku kekeliruan tapi dari segi yang orang oh kata apa yang asalnya dia tak ada apa-apa pun sebab balik pada perbuatan Umar al-Khattab Umar ni dia pernah ambil wuduk dalam gereja waktu pembukaan kota Baitul Maqdis ambil wuduk dalam gereja lepas tu dia pergi salat luar gereja sehingga perbuatan tu ditanya oleh Ali ya amirul mukminin ajaban li amrika ajaib benda yang kamu buat ni Ambil wuduk dalam gereja Tapi salat luar gereja Sebab Umar nak tunjukkan bahawasanya Kalau kita masuk tempat ibadat agama lain Kita nak guna tandas dia Kita nak basuh tangan Tak apa kalau air tu memang air mutlak Dan kalau bekas yang digunakan tu Ialah bekas umum saja Tak ada apa-apa pun Ha, melainkan kita buat tu kerana kepercayaan tertentu ni sebahagian orang kadang-kadang di over sangat saya ingat dulu di, di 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 Jordan saya pernah pergi satu lawatan ke Gunung Nibu. Gunung Nibu ni lah tempat orang-orang Kristian -orang pergi. Termasuk orang Kristian Malaysia pun dia pergi. Sebab Jordan ni merupakan tempat-tempat yang wajib ziarah bagi penganut Kristian. Antaranya sungai Jordan tu sendiri. Jadi ada kawan kita yang Indonesia ni sebab lawatan tu sekali dengan orang-orang daripada negara lain. Kawan saya yang Indonesia ni dia masuk gereja, dia ambil lilin, dia letak lilin. Masuk saja tak apa, tapi dia ikut upacara Kristian. Saya pun tanya pada dia sebab kita banyak kali kelas dengan dia dia tanya boleh ke ambil lilin ikut macam dia orang tu dia kata tidak mengapa yang penting di dalamnya oh jawapan punya sedap maknanya kalau pergi tokong tu, tuan-tuan tokong Cina kan tuan-tuan ambil dia punya colok tuan-tuan buat hanggut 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 letak dalam mangkuk dia tidak mengapa yang penting di dalamnya Jawapan tu bahaya tuan-tuan. Dengan sebab Indonesia ni kadang-kadang dia over, dia terbuka sangat. Okay. Tak boleh tuan-tuan walaupun kita tak ada niat apa-apa. Tak ada niat apa-apa. Sebab tu benda-benda yang tersyabuh kepada orang kafir, kita kena berhati-hati walaupun atas nama nak meraihkan. Ikut orang majlis pengkebumian, orang bukan Islam, sebahagian orang Islam. Belah-belah kita ni tak ada lah kot. Belah-belah pantai barat ada. Kawan-kawan non-muslim beli bunga macam orang lain. Pakai warna hitam juga, kebung. Lepas tu bila mana dah siap tanam apa semua, letak bunga dekat tugu memorial tu. Ada orang Islam duk buat. Benda tu tak boleh, tuan-tuan. Tak boleh. Jangan kita ikut kebiasaan orang kafir ni. Tengok dahsyatnya manusia ni. Bukan kata tokoh yang tokoh agama, amalan agama lain pun dia orang boleh ikut. Taklid juga. Nak sebut pada kita sebab tu agama Islam dia mencela taklid dan Islam sangat-sangat membuka pintu yang luas. Bagi satu orang dia nak buat satu benda dia bertanya boleh ataupun tidak nak buat benda ni. Benda tu tak salah. Okey. Kemudian kita tengok apa yang disebutkan oleh penulis dia kata sini, kemudian Ibnu Abdul Bar menyebutkan sejumlah nas yang semakna dengan ini. Maknanya dia datangkan dalam kitab dia tu banyak lagi ayat-ayat Quran. Beliau berkata yang seperti ini banyak didapati dalam Al-Quran yang berisikan celaan terhadap taklid kepada nenek moyang dan pemimpin. Para ulama telah berargumentasi dengan ayat-ayat tersebut, yakni bahawa taklid itu tercela dan tidak dibenarkan. Ibn Abdul Bar macam kita sebut tadi, dia punya stand dia taklid tak boleh. Mereka orang awam, orang awam pun dia ada ciri-ciri orang awam ni. Macam kita sekarang ni, Zaman kita yang moden ni boleh tak kita nak golongkan kita sebagai orang awam? Saya rasa payah nak golongkan kita ni sebagai orang awam sebab hari ni semua orang dia boleh dengar. Dia boleh dengar ilmu-ilmu ni. Telefon semua dok ada, internet semua dok beli macam biasa. Link-link kuliah orang dok sebar merata dalam grup WhatsApp apa semua. Maka kita kekurangan hujah kalau nak kata kita ni masih lagi tahap orang awam. Kita boleh dengar perbahasan ilmu Kita boleh beri tumpuan Tapi kita tak nak Dan saya tak menafikan Mungkin ada orang yang betul-betul tertutup Dia tak boleh tak terima Contoh orang-orang yang duduk negara yang tertutup Orang-orang duduk di Korea Utara Tak pernah dengar Islam ni ha, Yang tu mungkin masuklah dalam kategori tu Ataupun orang-orang yang duduk kawasan pendalaman Orang-orang yang duduk kawasan ulu-ulu Ulu-ulu ni memang payah pun ustaz nak masuk saya ingat waktu saya duduk di Terengganu dulu Terengganu ni dia ada banyak ulu Ulu Terengganu ada ulu dungun ada okay. Yang dalam-dalam tu yang ceruk-ceruk tu kan? Yang orang pergi Orang-orang kita ni suka pergi hiking kawasan tu Nak cari sungai Nama sungai pun sungai bangang kawasan tu Di ulu dungun dekat dengan kampung saya tu Dia ada satu nama sungai Nama sungai bangang Bersih lah sungai tu Tak tahulah sebab apa nama sungai bangang Bangang ni tak apa cekedik dah dalam bahasa Terengganu Okay Cuma nak sebut pada kita kawasan tu orang-orang kawasan tu selalu duk minta pejabat agama hantarlah ustaz. Pejabat agama memang hantar tapi ustaz tu tak berani nak pergi. Saya banyak tanya kawan saya, kenapa tak pergi mengajar sebab saya duduk di bandar sikit. Dia kata nak pergi macam mana Syekh? Kalau kalau kena panggil kuliah subuh entah bayang, jalan semua tak ada lampu ni, lampu jalan tak ada. Kawasan tu pula babi melintah, lembu melintah, kebau melintah, jin pun melintah. Ada kawan saya tu dia mengajar Bukan kawan lah dia dah agak berusia sikit Dia kata dia mengajar di satu kawasan nama dia Kuala Jengah Tuan -tuan, Mungkin okay, pernah dengar kot Kuala Jengah ni dalam, ulu dungu dalam Dekat dengan kawasan Pasir Raja ni kawasan-kawasan yang dalam lah Kawasan-kawasan yang pendalaman okay. Dia kata setiap kali balik pada kuliah kereta dia berat Tak tahu kenapa okay. Rasa macam ada je orang tumpang Tapi tengok belakang tak ada orang dia pergi sekali sebulan daripada Jabat agama hantar tiap-tiap minggu Dia minta excuse sebulan dua kali Lepas pada tu minta excuse sebulan sekali Lepas tu tak pergi-pergi tu Orangnya ramai nak dengar ilmu Tapi dia orang Ustaz tu tak sanggup nak pergi Tuan-tuan boleh bayang kalau yang duduk Kuala Tengah ni, Nak pergi kawasan tu dah dua jam Dalam negeri tu Dua jam satu hal Jalan gelap Lepas tu jalan tu macam-macam Hutan semua kiri kanan bukan benda mudah lah untuk orang kata apa untuk berdakwah di kawasan tu jadi orang orang pendalaman ni bolehlah kita kategorikan sebagai orang awam orang situ pun dia tak pakai telefon moden sangat tapi anak-anak muda situ yang saya pernah tengok lah moden juga kawasan kawasan pendalaman belah-belah sana ni walaupun kuliah tak masuk karaoke dia tu yang saya pelik karaoke boleh ada masuk pula yang tu yang tu tu siapa main hantar saya tak tahulah Cuma nak kata yang agama ni memang Memang tak sampai Di kawasan tu saya pernah pergi sekali lagi saya, saya pun tak berapa nak pergi sangat Satu kawasan nama dia Felkra Ladang Gajah Mati nama dia Orang-orang Bukit Besi dia tahu lah Saya tanya sebab apa kawasan ni nama Ladang Gajah Mati Di Kedah pun ada kan Gajah Mati ni Dia kata dulu kawasan ni paya Lepas tu tambun Tambun bagi jadi tanah lah okay. Paya tu paya luas Orang tua duk cerita paya ni punya luas kalau gajah lalu paya tu mati gajah tu. Punya kata apa hidupan apa yang ada dalam tu wallahualam alam. Tak tahulah kadang-kadang cerita tu exaggerate je. Tapi nak katanya pendalaman yang sangat-sangat dalam lah Itu antara sebab tak sampai. Benda-benda tak sampai. Sebab tu agak kesian kalau orang-orang pendalaman ni penceramah tu yang muda bersemangat masuk-masuk tu cakap benda-benda yang payah terus. Masuk-masuk kawasan pendalaman ni cerita Pertembungan antara Asyairah dan juga Salah Kacau Kawan tu rukus mayang pun tak tahu lagi okay? Kuliah seterusnya Bulan depan pula orang duk pening Asyairah apa Salah apa Semayang pun tak lagi okay? jadi itu benda yang kena tengok juga lah okay. cuma nak sebut pada kita bahawasanya itu kita boleh kata orang awam lah kalau yang duduk bandar ni yang dah ada internet ni agak sukar nak kata dia tu orang awam dia boleh dengar benda tu muka okay. surat 144 selanjutnya ia berkata ia berkata tu ialah Ibn Abdul Bak saya telah merangkai baik-baik syair tentang taklit dengan harapan semoga saya mendapat pahala yang banyak kerana saya yakin ada orang yang cepat menghafal baik-baik syair Baik-baik itu adalah sebahagian dari tulisan saya Kita tengok sikit baik syair yang telah di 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 digubah ataupun yang telah di di dibuat ditulis oleh Imam Ibn Abdul Bar ni dalam kitab dia Jami' Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Dia ada lapan rangkap ni saya baca dulu yang Arab dia lepas tu kita akan tengok satu satu terjemahan dia. Saya, saya rasa uh, syair ni dia menarik. Okay. Ya sa'ili an mawdi'it taqlidi khudh عني الجواب بفهم لب حاضر واصغي الى قولي ود بنصيحتي واحفظ علي بوادري ونوادري لا فرق بين مقلد وبهمة تنقاد بين جنادل ودعاسر تبا لقاض او لمفت لا يرى عللا ومعنى للمقال السائر فاذا اقتديت فبالكتاب وسنتي al mab'uth bid-din al-hanif at-tahiri thumma as-sahabatu 'inda 'adami kasunnatun fa ulaka ahlun nuha wa ahlul basairi wa kadza ka ijma' alladhina yalunhum man taba'ahum kabiran 'an kabiri ijma' ummatina wa qawl nabiyyina mithlu nususi ladal kitab zahiri kita tengok satu-satu maksud dia apa dia yang pertama kata imam Ibn abdul bar Ya sa'ili an mawdi'i taqlidi khuz Wahai orang yang bertanya kepada aku tentang taklid ni Khuz ambillah jawapanku Khuz annil jawab Ambillah jawapanku fahmi lubbin hadirin Dengan pemahaman akal yang penuh konsentrasi ha, Itu cara dia jawab Dengan dengan dia buat satu manzumah ataupun satu nazam Dia panggil okay wa asri ila qawli wa din bi nasihati dengarkanlah ucapanku dan taatilah nasihatku ini kata imam ibn abdul bar Wahfaz alayya bi wadiri wa nawadiri hafalkanlah perkataanku yang mudah dan jarang ini imam ibn abdul bar dia suruh orang dengar matan ni suruh orang dengar orang kata apa manzumah ni hafal kebiasaan orang arab benda ni mudah tuan-tuan Orang Arab benda ni mudah. Kita orang Melayu ni payah. Saya duk bincang baru ni masa panel mesyuarat panel syariah. Duk bercakap dengan Al-Fadhil Dr. Luqman yang mengajar di Kuib. Salah seorang anak Melayu yang PhD Universiti Madinah. Tak ramai orang Malaysia PhD Universiti Madinah ni. Dia cerita pengalaman dia berkawan dengan syekh-syekh ataupun orang-orang Arab tertentu. Kelebihan orang Arab dengan orang Melayu ni terutama yang belajar agama pembentukan ilmu yang dilalui oleh mereka lebih kemah berbanding kita orang Melayu orang Melayu tempat kita ni anak-anak kita boleh hafal Quran lepas tu boleh belajar luar negara balik tu kita dah anggap dia macam satu orang tokoh yang besar lah tambah kalau pandai bercakap, pandai kuliah dia tu dah macam hai'ah kibar ulama di Saudi lah, lah kira boleh buat kitab lah okay. di negara Arab ni dia lain negara Arab ni dia mementingkan hafal manzumah yang asas ni setiap cabang ilmu ni dia ada matan-matan yang dia kena hafal macam hafal Quran macam hafal Quran dan kita kena tahu hafal Quran ni bagus selepas satu orang budak tu dia hafal Quran dia kena pergi ke hafalan lain memang ilmu ni dia kena kuat dengan hafal ilmu ni dia kena kuat dan dia kena masak dengan hafalan sebab tu kalau kita tengok zaman Imam Ahmad zaman semua-semua ni Imam Syafi'i apa-apa semua ni hafalan itu telah menjadi satu Uh, modal yang paling besar untuk mengulamaatkan satu orang tu. Sebab tu kalau kita tengok di Malaysia ni biasa ada majlis tilawah Quran. Majlis hafazan tak ramai. Majlis hafazan ni tak ramai join. Okay. Di Arab Saudi mereka dah ada majlis Hifzul Wahyain. Majlis hafazan dua wahyu, Quran dan hadis Nabi. Dan diberi insentif yang cukup banyak tuan-tuan itu yang menyebabkan kadang-kadang dia punya program tu ramai orang nak join. Kalau tuan-tuan tengok di Saudi di Qatar ni hadiah-hadiah tempat pertama orang yang hafal Quran, orang yang hafal hadis ni jauh lah pada Malaysia. Malaysia pun mahal juga. Cuma di sana tu lebih lagi. Saya sendiri pernah tengok dengan mata kepala saya. Ni bukan majlis. Ni bukan uh, pertandingan. Ni dalam majlis ilmu di Masjid Nabi. Kebetulan hari tu dia ada buat satu daurah apa saya tak ingat tempat pertama yang boleh jawab soalan tu orang tu akan dapat duit 25,000 rial Saudi dan sebuah Camry yang latest kereta boleh ke geng-geng kulit hitam ni geng-geng kulit hitam ni kuat ingatan tu tak yang duk belajar UIA merata di KL ni walaupun kita ni macam tak selesa bau dia orang semacam tapi kalau nak tanding hafalan jauh dia orang lebih dekat ni dia orang lebih dekat yang geng-geng kulit hitam ni tuan-tuan jangan ingat semua Afrika yang duduk sekali dengan gajah, sekali dengan rimau tu. Dia geng-geng Afrika ni kadang-kadang dia datang daripada Mauritania. Ni orang-orang yang hafalan dia kuat. Hafalan dia luar biasa. Manusia yang macam ni memang ada dan dia orang ada sistem untuk mengasah kekuatan hafalan tu. Sebab tu kalau tengok orang-orang yang hafal Quran belah-belah negara Maghribi ni, dia orang hafal Quran, dia orang tak pernah pegang mushaf ni. Dia orang hanya hafal berpandukan papan yang ada pada setiap satu orang pelajar tu, guru dia akan bagi dia akan hafal pada papan tu. Dan dia orang akan ulang dengan ulangan yang luar biasa. Saya pernah tanya satu orang di Jordan ni dia buat PhD, dia orang orang uh, orang Mauritania datang buat PhD di Universiti Yarmouk mengajar sebahagian budak-budak Melayu kita ni kitab tak pernah bawa. Saya tanya macam mana orang Mauritania hafal Quran? Dia kata kami hafal Quran kami dilarang dekat dengan mushaf ni kami hanya ambil daripada guru kami dengar betul-betul dengan telinga ni lepas tu ingat baik-baik lepas tu kita akan ulang kelebihan dia orang ialah pada ulangan saya dengar dia orang ulang berapa kali untuk satu muka surat tu dia orang kata 4000 kali kalah kita tu tak ada pusat tahfiz di Malaysia tak buat macam tu saya sendiri yang duk hafal Quran saya rasa saya tak pernah hafal satu muka surat ulang sampai sampai 500 kali dia orang ulang satu muka surat 4000 kali dalam keadaan berdiri tu depan 1000 kiri 1000 kanan 1000 belakang 1000 baru dia orang pindah hafazan seterusnya dia orang bagi lekat betul sebab hafalan ni macam-macam mana pun dia kena ulang dia tidak ada ubat kepada hafalan mereka kena ulang sebab tu orang yang kata dia hafal Quran berpandukan ludah tok syekh tak padan ini semua karut dah mesti usaha tuan-tuan. Sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud hafal Quran bertahun. Ni mari satu cerita daripada mana rancak bertaubat apa-apa semua duk buat cerita lagu ni. Kata dia tu dapat. Saya tak nafikan benda tu boleh berlaku. Tapi dia benda macam ni ni, dia ada satu projek nak blok orang supaya pergi ke stage yang lebih tinggi. Saya tengoklah trend kumpulan ni ni dia suka orang ikut dia Tapi dia tak suka pengikut tu cerdik lebih pada dia Kalau pengikut tu cerdik lebih pada dia Pasanglah dia Banyak benda-benda yang dia cakap mengaruh orang akan tahu Tapi beza dengan para imam terdahulu Mereka suka tengok anak murid cerdik lebih Dan memang itu Yang dikehendaki oleh guru Imam Syafi'i mengharapkan kebaikan pada Imam Ahmad Tu guru dia, tu murid dia kita sambung balik apa yang disebutkan oleh Ibn Abdul bar. Ibn Abdul Bar kata wa asri ila qaulin wa asri ila qauli wadin bi nasihati wa alayya bi waridi bi wadiri wa nawadiri kata imam ibn abdul Bar, dengar ucapan aku taati nasihat aku hafal perkataan aku yang mudah dan jarang ini mudah bagi zaman itulah sekarang ni jadi payahlah benda ni la farqa baina muqallidin wa bahmatin kata-kata ha, imam ibn abdul bar ni dia kasar sikit dia kata tidak ada beza orang yang bertaklid dengan binatang ternak sama aja. Oh dahsyat dia bagi. Maknanya orang yang suka ikut kata-kata tok syek kata tok guru ni, dia dengan lembu sama. Saya tak kata ni, ni yang kata ni ialah Imam Ibn Abdul Bar. Okey. Tanqadu bayna janadilin wa da'asirin. Yang tunduk di antara batu dan juga kawanan binatang. Yang hanya tunduk je, duduk dekat gunung, tunduk, duduk dekat ramai-ramai pun tunduk tak pernah tikai pun apa yang dia terima tu tabban liqadin aw limuftin la yara ilalan wa ma'nan lil maqalis seterusnya iaitu uh, baik yang keempat celakalah bagi seorang hakim qadi atau mufti tukang beri fatwa yang tidak mahu melihat dalil alasan dan makna dari pendapat dan ucapan yang beredar Imam Ibn Abdul Bar ni dia kritik sikit orang-orang agama zaman dia celaka dia kata bagi orang-orang yang berstatus qadi dan juga berstatus mufti ni dengar satu masalah tak mau detailkan orang oh, kata apa uh, dalil dia sebab tu kalau kita tengok tuan-tuan benda ni dia berulang balik zaman kita pun berulang sebab tu kita tengok tuan-tuan ustaz-ustaz saya tak kata semua ada sebahagian ustaz-ustaz ni dia tak sempat nak study banyak akhirnya dia duk mengarut lah sebab tu kita akan tengok baca hadis Nabi pun tunggal langgang. Hadis tu riwayat Ibnu Hibban, baca Ibnu Habban. Hadis tu ataupun kata-kata tu riwayat pada Imam Ibn Abdul Bar, ada yang baca Iman Imam Ibn Abdul Bur. Ini kau kata apa? Uh, haib lah kalau silap benda-benda macam ni cuma nak kata apa dengan sebab dia orang kata apa dia terlampau nak kejar sangat sebab tu saya dulu masa saya duduk di, di, di Terengganu ni antara benda yang saya duduk fikir dan antara benda yang menyebabkan saya datang ke sini juga lah ceramah banyak sangat dan ceramah tu jauh pada tempat tinggal kita sampai makan perjalanan 2 jam, 3 jam memang kita tak akan ada masa untuk study banyak akhirnya perjalanan 2 jam, 3 jam bawa kereta tu kita pun melilau, fikir aku nak aku nak cakap apa nanti mulalah datang benda-benda mengarut pada waktu tu saya tak nafi benda tu akan berlaku pada sebahagian penceramah Perlis ni untung sebab nak pergi paling jauh pun 40 km, tak sampai sejam. Dia nak khayal banyak tu tak sampai. Ha. Tapi kalau negeri lain, dia berkemungkinan benda tu. Saya tak kata semua ustaz, ada ustaz yang dia jaga bab-bab kuliah ni. Dia tak ambil kuliah banyak sebab nak study, ada yang sampai tak makan. Kuliah tu kita tengok tangan ketar tak makan, bawa kereta dah 2 jam. Study lagi sebelum pada tu. Lepas pada tu balik nanti pula bawa makan. Lepas tu kalau kata malam esok, subuh ada kula, study kula, tak tidur lagi balik rumah. Ada yang sangat komitmen seperti itu. Yang ni Allah Ta'ala rahmati orang-orang yang macam ni memang betul-betul nak bagi ilmu pada masyarakat. Okay. Cuma nak sebutnya bila mana lambakan tu kadang-kadang dia jadi bermudah-mudah. Sebab tu kita akan tengok taraf penyampaian ilmu di setengah-setengah tempat ni dia nor dia biasa sangat. Dia tak pergi pada benda-benda yang tinggi. Sebab tu bila mana masyarakat didedahkan dengan benda-benda yang yang besar orang akan terkejut sebab kuliah yang makan tahun tu hanya sebut benda-benda yang biasa saja. Ha, jadi kita tengok apa lagi yang disebutkan oleh Imam Ibn Abdul Bar dia kata sini fa idza fa bil kitabi wa sunnatil mab'uthi bid dinil hanifit tahiri apabila engkau menjadi pengikut maka ikutlah kitab dan sunnah rasul yang telah diutus yang membawa agama al-hanif lagi suci kata Imam Ibn Abdul Bar jangan jadi muqallid jadilah muttabi' orang yang ikut dengan tahu kenapa saya ikut benda ni kita ni bukan kita bahas benda ni bukan nak suruh kita ni ijtihad sendiri kita ikutlah pendapat imam-imam yang kita rasa betul tapi kita ada penila penilaian itu yang dimaksudkan kita beri lalu azan dulu <coughs> kita sambung sikit lagi kita habiskan uh, manzumah ataupun nazam yang di, dibuat oleh al-imam Ibn Abdul Bar ni dia kata fa idza qtadaita fa bil kitab wa sunnatil mab'uuth bid Hanif al tahir bila mana kamu nak ikut ikutlah sunnah dan kitab yang telah diutus oleh ataupun yang telah diutus oleh Allah taala melalui nabi yang mana nabi ini telah membawa agama yang hanif iaitu agama yang suci bersih Rangka yang keenam. Summa sahabatu inda adamika sunnatun. Lalu ikutilah para sahabat ketika engkau tidak mendapati sesuatu masalah itu pada sunnah Nabi. Faulaka ahlun nuha wa ahlul basairi. Kerana mereka itu ialah orang-orang yang menggunakan akal fikiran dan mereka ialah para ahli ilmu. Wa kadzaka ijma'ul ladina yalunahum. Begitu juga ijma' orang-orang setelah mereka daripada kalangan tabi'in man taba'ahum kabiran an kabiri yang telah diikuti ayah dan datuk mereka maknanya ambil ilmu daripada tabi'in dan tabi'un tabi'in rangkap yang terakhir yang kelapan ijma'u ummatina wa qawlu nabi'ina. ijma' ummat ini dan ucapan nabi kita mislun nususi ladal kitabiz zairi seperti nas dan dalil syar'i di hadapan kitab yang terang suci tunjuk kepada kita apa dia perkataan Imam Ibn Abdul Bar jelas tunjuk kepada kita taklid ini memandulkan otak manusia saya nak sebut sikit saja lagi sebagai penutup Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala antara tokoh yang sangat menentang taklid bahkan dia tunjuk pada diri dia dia tak taklid pada guru dia dengan dia buat mazhab baru tuan-tuan tengok dia belajar dengan Imam Malik lama lama dia belajar dengan Imam Malik ni dia belajar bukan belajar lebih-lebih kurang Bukan mari kelah on off, on off bukan Dia hafal kitab muatak tu Sehingga Imam Malik peringkat awalnya Dia rasa macam budak ni main-main dengan aku Bila mana ditanya Apa yang telah disampaikan oleh Imam Malik Imam Malik takjub dengan hafalan Imam Imam Ash-Syafi'i ni Walaupun dalam kitab Syiar Alam An-Nubala Imam Ash-Syafi'i ni bila mana dia sampai ke Madinah Dia nak jumpa dengan Imam Malik Waktu tu Imam Syafiq orang tak panggil Imam lagi Orang panggil Muhammad bin Idris lah Nama biasa dia Dia kata dia ketuk rumah Imam Malik tu Rumah Imam Malik ni cantik Imam Malik ni orang yang banyak duit Dan dia orang yang bergaya Orang yang segak Waktu tu dia dah berumur dah Keluarlah Pembantu Imam Malik Pembantu tu tanya Apa hajat kamu wahai muda Wahai satu orang muda Maka kata dia aku nak jumpa Imam Lepas tu pembantu dia kata Imam Malik tengah berehat Dia kata bagilah aku jumpa Aku ada satu hajat yang besar aku nak belajar dengan dia Dia kata nanti aku masuk aku tanya Imam Tanya Imam Malik Lepas pada tu khadam dia keluar Khadam dia buat keluar kursi Depan pintu rumah Kursi yang indah Cantiklah kursi tu Bila mana kursi tu diletakkan Maka Imam Malik pun keluar Imam Malik keluar Imam Syafi'i ni dia jadi gerun Dia tengok haibah Kehebatan yang ada pada Imam Malik pakaiannya, dengan janggutnya, dengan wajahnya apa semua. Sehingga Imam Malik tanya, "Apa yang kamu nak?" Daripada aku aku nak belajar dengan kamu. Kata Imam Syafi'i, Imam Syafi'i beritahu pada Imam Malik, "Aku nak belajar." Imam Malik kata, "Kamu belajar dengan anak murid aku dulu." Ha, lalu Imam Syafi'i kata, "Aku dah hafal muwatta kamu." Kitab muwatta tu aku dah hafal. Maka Imam Imam Malik ni dia dia tanya soalan on the spot interview okey sebahagian riwayat kata kitab muwatta ni kitab hadis dia banyak hadis okey Imam Malik dia tanya okey baca hadis daripada perawi ni perawi ni perawi ni perawi ni kemudian kamu sambung sempurnakan hadis tu nak kata Imam Syafi'i ni dia punya hafalan tu mantap dia perasan Imam Malik ni dia tukar perawi yang ujung wakgi naik atas yang atas pergi ke bawah dia tukar perawi tu sanak tu dia tukar maklubatul asanid jadi imam syafi'i ni dia jawab dia betul balik sanak yang kamu baca tadi tu salah sepatutnya yang ni dulu yang tu dulu lepas tu dia baca habis hebat anak muda yang hebat sehinggalah imam malik sayang pada dia dan saya sebut benda ni boleh tak orang akhir zaman-zaman kita ni ingat macam imam syafi'i saya kata benda tu boleh tapi dia perlukan konsentrasi yang lebih sikit terutamanya budak-budak kecil yang kepala otak dia kosong maka dia boleh buat zaman dulu walaupun usia dah agak berumur boleh menghafal sebab apa sebab hidup zaman dulu tak sama dengan hidup zaman sekarang zaman dulu tak perlu fikir ni komitmen bulanan zaman dulu tak perlu fikir bil elektrik nak kena bayar bil air nak kena bayar astro nak kena bayar coway penapis udara lagi penapis air lagi kereta lagi dua buah rumah lagi Benda-benda tu memang kacau hafalan. Tak boleh. Zaman dulu tak ada benda tu. Benda seperti itu tidak ada, komitmen tidak ada, menyebabkan kepala tu free. Nak pergi mana-mana tak perlu nak kena mohon surat sekian, masuk negara tu tak perlu kena ada pasport sekian. Sebab tu benda tu mudah zaman dulu. Jadi manusia ni dia ada kekuatan tu, tapi kekuatan tu dia tak guna secara optimum sebab zaman kita ni zaman moden banyak hafalan tu kita letak pada benda lain yang banyak ingat benda ialah telefon kita pada kita telefon kita ingat nombor kita kita tak ingat nombor kita zaman sekarang biasa kan tuan-tuan tanya mana-mana uh, orang jumpa boleh bagi nombor telefon dia tak ingat dia kena dia dia minta nombor kita kita pula tak ingat dua-dua duk tak ingat lagu tu okey nak sebut pada kita apa dia Sedangkan benda tu dulu okey je saya ingat dulu zaman-zaman tak ada lagi telefon ni rumah pakai telefon telefon rumah tu kan telefon-telefon rumah yang jenis ada buku yellow pages yang tebal tu okay. saya ingat dulu arwah ayah saya mak saya ni dia boleh ingat nombor orang-orang rumah-rumah terdekat tu sampai 30 buah 40 buah tak perlu buka pun buku telefon ni boleh je ingat dulu benda tu boleh ingat kita boleh buat cuma dengan sebab teknologi makin banyak teknologi makin banyak kita pun makin malas nak guna kebolehan diri akhirnya kita rasa tak boleh dan kita dah nafikan hakikatnya boleh zaman kita ni masih ada orang yang ada ingatan yang hebat seperti itu okay. jadi rasanya kita berpada situ je untuk malam ni moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat insya Allah kita akan sambung lagi uh, minggu depan kita talbi iblis balik kita akan selang selilah minggu seterusnya baru kita masuk kitab ni kita bergilir talbi iblis dan juga manhaj akidah imam syafi'i ni Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.